Okay, let's start. Assalamualaikum. Di channel saya hari ni korang dah tengok tajuk Aini nak unboxing You are so pretty. Wah, cantiknya. Okay, sebelum unboxing nak cerita sikit halangan-halangan sebab banyak dugaan tau. Sebelum aku beli benda ni, banyak dugaan dia. Kita cerita sikit, lepas tu kita unboxing. Okay, sekejap je. Okay, first aku beli ni patutnya dah beli awal bulan 4. Awal bulan ni lah, sekarang 28 hari bulan. Bayangkan awal hari bulan iaitu 3 hari bulan 4 macam tu. Dari first aku beli adalah dugaan pertama adalah nak keluar duit. Nak keluarkan duit. Itu satu dugaan. 3 kali baru boleh keluar duit. Semasa Aini pergi interview dekat Terengganu tu barulah boleh keluar duit masa tu. And patutnya nak beli sendiri sebab kan yelah baru balik interview masa tu, baru balik Terengganu, so baru balik jalan-jalan, so malas nak keluar. So Aini suruh my makcik je yang belikan sebab dia pun excited nak belikan untuk Aini, so Aini bagi je dia belikan. Okay, itu dugaan pertama. Dugaan kedua adalah masa makcik Aini nak beli iPhone 11 dah habis stok. Habis stok guys, bukan warna yang habis stok tau, tapi iPhone 11 yang habis stok sebab iPhone 11 adalah best seller untuk tahun ni, tahun lepas best seller. Sebab ramai yang bayar-bayar aku kot, yang bayar-bayar ni pakai iPhone ni. Memang ramai dah pakai iPhone 11 ni, aku je baru nak upgrade. Ramai sangat dah beli. Okay, itu dugaan kedua. Tak ada stok. Sampai kan hari ketiga ke hari kedua baru dapat stok. And dugaan ketiga adalah nak post sampai ke sini. Sebab risau kan ni iPhone kan, Android pula. Ni iPhone. So takut nak post. Tapi tak nak kena post juga sebab tak boleh rentas negeri. Jadi aku nak pakai Aini nak pakai before raya. Sepatutnya awal bulan 4 Aini nak pakai. Sebelum birthday. Kiranya Aini nak pakai ni sebelum birthday. Tapi tak dapat. Nak unboxing time birthday ni kira hadiah birthday yang paling mahal yang bukan hadiah ni duit Aini sendiri. Kira ni present. Kira ni hadiah yang termahal lah. Yang aku nak cakap reward tak juga. Macam tu yang Aini beli tahun ni, Aini dapat tahun ni yang paling mahal. Ni bukan hadiah tau. Ni bukan hadiah, ni guna duit Aini sendiri. Okay. Lepas tu apa lagi dugaannya? Tu je lah kot. So next lah kita nak ambil. Kenapa Aini pilih warna merah? Okay, first plan yang Aini nak sangat adalah Aini nak warna purple. Dia ada 6 colour kan. Warna purple, warna kuning, warna hijau, warna merah, warna hitam dan warna putih. Warna putih dengan hitam memang Aini dah tak nak. Aini dah reject awal-awal. Warna purple, kenapa Aini tak ambil warna purple? Satu, ramai orang dah pakai warna purple. Ramai dah sini Aini dah pakai. Dan makcik Aini pun dah pakai warna purple. iPhone 11 juga warna purple dia pakai. So Aini tak apalah, korban je tak nak ambil warna purple. Tak ya, Aini tak ambil warna purple. Walaupun sebenarnya hati nak warna purple. Lepas tu dah tak tahu dah nak pilih warna apa. Dah tak tahu dah nak pilih warna apa sebab tinggal colour hijau. Hijau, kenapa Aini tak pilih warna hijau? Warna green, sebab makcik Aini seorang dah pakai juga warna green. Tapi dia bukan iPhone 11 tapi dia iPhone 12 mini pakai. Dia beli warna hijau. So Aini pun tak nak sama dengan diorang. And Aini pilih lah warna merah. Warna kuning memang tak lah Aini nak pilih. So warna merah. Sebenarnya warna merah ni makcik Aini seorang lagi kan. Aini ada 3 makcik. Seorang dah pakai warna merah. And my kakak pun dah pakai warna merah. Tapi masa decide tu lupa. So dah terbeli warna merah. So ini datang dengan ni. And datang dengan ini. Ni beli asing.
Ini harga asing, harga asing. Ni charger, dia tak bagi charger kan. Okay. So let's start. So I'm decide lah macam warna merah. So jom kita unboxing. Wow. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 have to fake myself. Okay. Ini hadiah birthday yang dapat. 나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 본다나니까. 하나 둘씩 사람들은 날 떠나간. 별거 없어 믿은 내 잘못이지. It's hurting me, but I have to pretend. No one cares about me. I'm so lonely. Oh, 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 oh. 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분. So, ta-da! Oh my god, this is so beautiful. Nampak tak? Aku pakai baju merah hari ni. Aimi pakai baju merah, sorry. Aimi pakai baju merah hari ni because of my phone. It's red. Sebenarnya tadi Aimi dah terlebih excited gila masa sampai. So ni macam kurang sikit lah, walaupun still excited. Masih excited tapi masih excited tapi dah tak excited sampai. Aimi dah jerit, dah post jerit dah balik masa kat rumah ni. Okay, ni adalah ni by the way phone lama Aimi adalah Vivo 11i and masih elok, sangat-sangat masih elok. But kenapa Aimi beli iPhone? I don't know, because I want. Okay, ni charger dia. Charger ni beli asing, phone beli asing, charger beli asing. Harga dia jangan tanya. Harga korang check lah sendiri dekat Apple Store apa-apa. Okay, jom kita tengok.
Wow. Pandai kan Apple, dia tak jual. Kan biasanya phone mana-mana phone pun kalau kita tu kan dia sekali dengan kepala charger, but charger ni dia asing. Pandai kan iPhone, sangat pandai. Tengok ni charger dia like this. Itulah nantilah dekat rumah. By the way, itu sahaja. Terima kasih. Thank you for watching. Tak ada cakap pun tak apa. Okay, I nak cerita lagi. Pakai iPhone kan, I ni umur 21 tahun ni lah baru dapat pakai iPhone. Itu pun iPhone 11 je, bukan 12, bukan Pro Max ke, dah tak ada. Ni je yang setakat I mampu. So ni satu kebanggaan lah sepanjang 21 tahun yang I ni teringin sangat nak pakai. But by the way, salah satu doa dalam doa, kalau korang nak something, kalau mahukan sesuatu, keep doa, teruskan berdoa. Walaupun benda tu kereta ke, phone ke, benda-benda yang macam benda yang macam tak doa pun korang usaha korang boleh dapat. Tak juga kadang. Jujur yang bercakap, masa nak beli benda ni pun fikir 10 kali, fikir 20 kali, 100 kali yang dipikir sebabkan phone ni masih elok lagi. But I fikir jauh sikit. I ada something nak buat. Kenapa I pakai iPhone? I ada something nak buat. And kawan-kawan I ni, orang yang kenal I ni, dia tahu macam mana I ni, and dia tahu I ni seorang yang macam mana suka buat video and something like that lah. So yeah, teruskan berdoa. Walaupun doa je korang nak minta apa kan, keep doa. Murahkan, jangan cuba korang tukar daripada murahkan rezeki kepada luaskan rezeki. So insyaAllah cepat atau lambat korang akan dapat apa yang korang inginkan. Klise gila ya. Okay lah, bye.